بسم الله العليم من بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد قال المصنف rahimahullahu ta'ala wa nafa'anallahu bihi wa bi'ulumihi fid darin amin. Kita berkata Imam Al-Lama Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. <coughs> Semoga Allah Ta'ala merahmatinya dan kita mendapat manfaat serta barakah ilmunya. Si munafiq yang menunjuk-nunjuk serta berbangga dan membangga dengan amalannya melazimkan puasanya di siang hari dan bangun di malamnya dan dikasarkan makan minum dan pakaiannya. Sedang dia dalam kegelapan pada batin dan zahirnya tidak selangkah pun hatinya dekat kepada Tuhan Azza wa Jalla. Dia tergolong dalam kumpulan orang-orang yang pernah beramal. Rahsia hatinya terdedah pada firasat orang-orang siddiqi. Para wali dan para salihin yang sudah sampai kepada Allah Ta'ala. Hari ini dikenal oleh orang-orang khawas, orang-orang khusus, dari manusia dan besok dikenal oleh orang-orang awam semua sekali. Orang-orang khawas menampakkan dengan hati mereka. Akan tetapi mereka dengan menutupinya dengan tabi Allah Azza wa Jalla. Jangan kau cuba mendekati orang-orang khawas itu dengan nifakmu. Kerana engkau tidak akan terluput dari firasat mereka. Jangan berbicara kecuali sesudah engkau memutuskan dirimu dari keburukan itu engkau membarukan Islammu serta membenarkan taubat dengan hatimu. Dan tinggalkanlah rumah tabiatmu yang buruk itu. Hawa nafsumu dan kewujudanmu itu. Kalau engkau menarik amal yang mendatangkan manfaat buat dirimu dan menolak semua yang mendatangkan mudarat kepadanya. Jangan berbicara sehingga engkau keluar dari dirimu dengan menanggalkan jiwamu. Hawa nafsumu dan tabiatmu di pintu dan meninggalkan hatimu di tangga dan membuang kebatinanmu yang kotor itu di tempat yang tersembunyi bila engkau berhadapan dengan raja dari segala raja segera membangunkan asas dan bila sudah selesai kau membangunkan pula binaan di atas asas itu apakah engkau tahu apa yang dia, apa itu apa dia itu asas asas itu ialah mengenal Islam mengenal Islam dengan hati bukan mengenalnya dengan lidah sebab mengenal agama dengan hati itu akan mendekatkanmu pada Allah Azza wa Jalla. Dan mengenal agama dengan lidah akan mendekatkanmu kepada manusia dan raja penguasa dunia. Dan raja dan penguasa dunia. Mengenal dengan hati akan meletakkanmu di tengah-tengah majlis. Pendekatan kepada Allah. Meletakkanmu di tengah-tengah majlis pendekatan pada Allah Azza wa Jalla. Dia akan menengahkanmu, mengenengahkanmu, mengangkatmu dan mendekatkan langkahmu pada Tuhanmu Azza wa Jalla kata Syamududdin di kalangan manusia itu ada yang bersifat dua wajah yang menampakkan iman tetapi menyembunyikan kekufuran dan ini Allah jelaskan dalam al-Quran wa minan nasi man yakulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum di antara manusia ada yang berkata kami beriman pada Allah dan hari akhirat padahal mereka bukanlah orang-orang yang beriman sebagaimana Allah Taala catatkan dalam surah al-baqarah ayat 8 orang-orang yang cuba menampakkan pada pandangan awam bahawa dia beriman pada Allah dan percaya pada hari akhirat tetapi realitinya mereka tidak beriman sifat mereka ini sentiasa menipu Allah dan orang beriman Allah Taala sebut dan surah al-baqarah ayat yang ke yang ke-9 ikhaduunallaha walladheena amanu ma yaqdauna illa li anfusihim Yukhadi'una Allah wal-lazina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahu. Mereka menipu Allah. Dan orang-orang yang beriman padahal mereka hanya menipu diri mereka sendiri. Orang-orang munafik ini, orang-orang yang sifatnya bila dia berkata dia berdusta. Sebagaimana Rasulullah menyebut sifat mereka ini dalam hadis yang dikeluarkan oleh Bukhari dan Muslim. Ayatul munafik salasun. Iza haddatha kazaba wa iza wa'ada akhlafa wa iza tumina khan. Tanda-tanda orang munafik itu ada tiga. Bila dia berkata-kata dia dusta, bila berjanji dia mungkiri dan bila diberi amanah dia khianat. Bahkan mereka ini hanya beribadat dalam keadaan senang ketika mana manusia melihat. Tetapi waktu bersendirian mereka melakukan ibadat dalam keadaan malas. Dan mereka tidak ingat Allah mereka sedikit sebagaimana Allah Ta'ala sebut dalam Surah Tun Nisa ayat 142. Wa idha qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nas wa la yadhkuruna Allah Mereka ini bila nak melaksanakan ibadat, mereka melakukan dengan penuh kemalasan. Tetapi kalau manusia itu nampak ibadat mereka, mereka melakukannya untuk menunjuk-nunjukkan. Dan mereka tidak ingat Allah Ta'ala menaikan sedikit. Dan sifat orang munafik ini mereka cuba menyebabkan fitnah bagi melemahkan umat Islam. Tetapi mereka bukan menyebabkan fitnah bagi melemahkan orang kafir, melemahkan orang Islam. Sebagaimana Allah Taala sebut dalam Al-Quran, bagaimana watak-watak mereka. Kan dalam diri mereka itu ada sifat dengki kepada orang Islam. Ada sifat yang kita katakan tidak enak dengan orang-orang yang beriman. Mereka ini sentiasa dalam hati mereka ada penyakit hasad pada orang beriman. Aneh mereka tidak ada hasad pada orang kafir. Sebab tu kalau kita tengok tuan-tuan bila konflik yang berlaku di bumi Islam Gaza. Bahkan Filastin secara umum. Kita dapati ada sekelintir orang yang menisbahkan dirinya beriman pada Allah dan hari akhirat. Tetapi mereka menyalah-nyalahkan orang Islam dalam konflik tersebut. Walau yang membunuhnya ialah orang kafir. Orang kafir disalahkan orang Islam itu biasalah. Dia salahkan pejuang-pejuang Islam. Ini orang Islam. Mereka tidak mengatakan sesuatu pun yang buruk kepada orang kafir. Khususnya Yahudi. Tapi mereka mengatakan segala yang buruk kepada orang Islam. Mereka kata dah tahu tak menang, buat apa perang. Ayat pertama. Mereka dah kata dah buat apa lawan-lawan, dah tahu tak boleh menang. Beri je, lari je kat lain. Kan dah mati, dah mati itu benda itu dan ini. Sedangkan mereka membutakan mata mereka dalam kejahatan orang kafir yang kalau orang Islam tak lawan pun mereka tetap akan membunuhnya. Kerana ini, kerana mereka ingin merompak kawasan negara Islam. Mengambilnya. Bukan kita tahu dalam Islam kita ada jihad at-talab, kita ada jihad ad-difa. Jihad at-talab itu jihad kita mencari musuh, kejar musuh. Dan kita melakukan dalam keadaan kita bersedia. Manakala jihad difa bila musuh datang menyerang negara Islam, sedia tak sedia kita kena perang. Kenapa ini negara kita? Umpama tuan-tuan sekalian, kalau pencuri masuk rumah kita, kita kena lawan. Sebab tu bila sahabat dia Rasulullah kala ada masuk rumah saya. Arai tak ingkutil tu. Kalau saya dibunuh bagaimana? Nabi kata kamu dalam syurga. Dan kalau saya bunuh dia, dia dalam neraka. Sebab dia mencuruh. Man kutila dunamalihi fahuwa syahid. Siapa yang mati kerana pertahankan harta dia syahid? Apa berlaku pada umat Islam di Palestin negara mereka ini diserang? Bukan orang Palestin serang negara orang. Ini Palestin negara orang Islam. Tentu membuktikan Yahudi bukan pemilik negara itu. Semua Yahudi dia ada dua kenegaraan. Atau tiga kenegaraan. Datang daripada Ukraine. Lalu mereka tukar kami ni Jew Yahudi. Tapi daripada Ukraine. Datang daripada Amerika, daripada Canada. Datang daripada Afrika, Ethiopia. Datang dari sekian-sekian. Orang Palestin tak ada datang daripada mana-mana memang dia orang Palestin. Warga negara di satu Palestin untuk membuktikan Palestin ini tanah air mereka. Tapi orang Yahudi Dia Benjamin tanah air itu orang Poland. Keluarganya daripada Poland datang ke Palestin. Tak berkaku dia orang Palestin. Ada yang datang daripada Netherlands, datang daripada Belanda, lalu mengaku di Palestin. Aneh tuan-tuan. Mereka datang daripada pelusuk negara yang berbagai. Sebagai pelarian, tiba-tiba mengaku Palestin negara mereka. Orang Filastin memang asal Mereka tidak ada dua warga negara. Lalu kita lihat kalangan orang munafik ini mereka lebih cenderung menghina orang Islam, menghina pada pejuang, memperkecilkan. Bila datang sahabat-sahabat kita melalui ustul, armada, sumut untuk hantar bantuan mereka perkecilkan. Kenapa ini watak munafik yang ada dalam diri mereka? Mereka kata hantar bukan sampai. Dia bukan masalah sampai atau tak sampai. Inilah keprihatinan awareness ataupun kita katakan kita nak address isu ini di peringkat global supaya orang tahu betapa jahatnya mereka nak hantar bantuan pun tak boleh. Kalau tidak mereka kata orang tak hantar bantuan. Cuba hantar bantuan. Maka orang Islam dah hantar bantuan. Berpuluh kapal. Mereka sekat. Yang terbaru pun sekat. Dan mereka akan terus sekat dan sekat. Kalau sampai barang-barang tadi mereka rampas. Mereka jadikan milik mereka. Supaya satu dunia mengetahui kejahatan berdasarkan laporan terkini. Orang Yahudi tuan tahu reputasi dia sebagai orang yang play victims yang cuba memperlihatkan mereka ini mangsa. Mereka mengamalkan slogan anti-semitik. Mu'adah tu samia. Akhirnya slogan itu dah tak laku. Kerana orang nampak bahawa mereka yang jahat sebenarnya. Satu dunia tidak boleh menyekat kejahatan mereka. Menunjukkan mereka lah yang kontrol dunia. Mereka lain yang kontrol dunia. Mereka yang terus diamkan Amerika dengan selang. Dia ambil tindakan pada mereka. Dan mereka sebebas-bebas ni buat. Maka dunia mula tahu. Inilah dia bangsa paling terkutuk dan jahat. Yang melakukan kejahatan tanpa mampu ada yang mampu menyekat dia. Mana kejahatan tak tersekat. hanya mampu disekat oleh orang Islam yang bertakwa. Maka kita berkata pada orang-orang munafik ini. Yang kamu saban hari, setiap hari kamu mengkritik pada pejuang Islam memplekehkan dan kamu tidak pernah wala satu patah menghina musuh-musuh Islam khususnya negara haram Zionis ini tak hina pun ya. walaupun kamu berjanggut lebat berserbang tebang ini janggut yang dibaluti dengan najis kamu ini golongan umala golongan dikatakan sebagai para tali Yahudi yang bekerja untuk Yahudi sebenarnya dengan perkataan mereka Kali ini adalah watak munafik Otak munafik ini tuan-tuan sekalian Zahirnya mereka cuba menunjukkan lidah mereka lembut tapi hati mereka busuk. Allah Taala menyebut dalam Al-Quran, "Wa idza ra'aitahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma' liqawlihim. Sehinggalah pada ayat humul adu fahdharhum. Bila engkau melihat mereka, tubuh mereka menarik perhatian kamu bila mereka berkata, engkau dengar kata-kata mereka. Mereka adalah musuh maka waspadalah dengan mereka. Bahkan mereka ini tuan, tuan takut nak berjihad. Allah berfirman, "Farihan mukhallafun bi maq'adihim khilafa Rasulillah." Wa karihu an yujahidu bi amwalihim wa anfusih. Orang-orang yang tertinggal tidak ikut berperang. Mereka bergembira duduk di belakang Rasulullah, yakni tidak berperang. Dan mereka benci berjihad dengan harta benda dan jiwa mereka. Semua ini Allah Taala sebut dalam surah ayat ke-81. Ini watak orang munafik. Maka Syekh Abdul menyebut bagaimana orang-orang munafik ini yang dikategorikan dengan amilatun nasibah. Tentang mereka ini beribadat tapi penat. Kenapa? Kerana ibadat mereka cuma gambaran. Untuk menunjukkan ketulusan mereka dalam beramal. Walhamdulillah mereka menyembunyikan kekufuran dan munafik. Orang-orang khawas mengenali mereka. Orang-orang awam akan kenal mereka akhirat kelak. Mereka cuba untuk bercakap tentang agama. Walhamdulillah mereka membawa dalam diri mereka nifat. Sebab tu kita sebut bahawa bagaimana sifat orang munafik ini. Kalau mereka mengaku beriman, kita akan dapati bila umat Islam dalam keadaan lemah, mereka tak mungkin akan menyokong. Umat Islam dalam keadaan kuat, oh mereka mula meletakkan peranan mereka. Seolah-olah mereka buat sesuatu. Mereka orang yang berbangga dengan pedang yang tidak pernah masuk perang. Yang masuk perang baru tahu apa nilai pedang. Mereka orang munafik bila tengok orang kapi kuat, dengan cepat mereka mengarahkan sokongan mereka kepada orang kafir dan mempelekehkan perjuangan umat Islam. Alah dia kata berjuang pakai senapang baik biasa nak menang macam ni. <tuh> mereka mempelekehkan Sebab tu kalau kita kumpulkan sifat munafik supaya jelas. Yang pertama mereka ini suka melakukan fitnah kepada manusia, khususnya orang beriman. Dan mereka suka menghina orang beriman. Mereka suka mewujudkan balbala ataupun keraguan pada Islam dan umat Islam. Keraguan tentang kemenangan. Dan mereka ini sentiasa menipu. Dan mereka ini tuan-tuan sekalian amat benci kebaikan itu bila berlaku pada orang lain. Sumpah palsu. Dan melakukan umpatan dan kejian. Sifat mereka tamak. Mereka tidak reda dengan pemberian Allah Ta'ala. Mereka sentiasa melakukan kerosakan di muka bumi. Mereka sentiasa bersifat gadar, khianat. Mereka menyimpang kekufuran dalam hati mereka sifat malas dalam ibadat, sifat penakut dalam berjihad dan sifat bodoh mereka dan benci mereka pada Islam. Mereka ini mempunyai penyakit hati dan mereka suka mempersenda-sendakan istihza. Jadi kalau kita tengok mana-mana orang, orang Islam suka persendakan orang Islam. Atau perbuatan dan ketaatan mereka pada Allah, saksikan ini orang munafik. Bila orang ni sedekah Allah, sedekah sikit. Bila sedekah banyak Allah, riak. Ini lidah orang munafik. Sebagaimana Allah gambarkan dalam Quran bila orang munafik ni melihat orang beriman bersedekah sedikit mereka kata apa sedikit tidak ada makna. Bila sedekah banyak oh riaklah tu padahal mereka ini orang berdusta pada Allah. Orang beriman sebenar tuan-tuan kalau buat kecil mereka hargai. Bila buat besar mereka hargai juga. Kita bergembira dengan kebaikan orang beriman. Kemenangan orang beriman. Bukan kita suka melihat orang beriman lawan orang kafir. Walaupun dengan tangan. Kenapa orang kafir bila dia nak iktidat, yang, tidak, yang melakukan pencerobohan pada negara Islam. Yang kita tak bercakap pada orang kafir yang tak buat pencerobohan, yang tidak menzalimi orang Islam. Yang ni kita muamalah dengan baik. Kita bercakap pada orang yang menceroboh negara Islam. Kata bila mereka telah isyarkan Israel Raya, melibatkan Jordan, melibatkan Palestin semuanya, Lubnan, Yaman, Syria. Dunia Islam masih terdiam. Kalangan pemimpin-pemimpin mereka. Bahkan ada yang masih lagi terus mengampu orang-orang Yahudi. Kerana mereka ini meminjam lidah orang munafik. Sebab itu kata Syihab Dukh Adib. Kamu orang munafik jangan cuba mendekati orang khawas. Kerana orang khawas mengenali sifat munafik kamu. Dengan firasat mereka, dengan ilmu yang mereka ada. Kalau kamu nak bicara juga dengan orang khawas, kamu buang dulu sifat munafik kamu. Kalau kamu betul-betul ingin menjadi orang yang baik, orang soleh, beriman. Buang segala sifat buruk yang ada dalam diri kamu. Sifat nifak yang ada dalam hati kamu. Yang perbaharukan Islam kamu. Contoh di kalangan orang munafik. Di zaman Nabi SAW, ada yang insah dan taubat. Mereka memperbarui nifak, memperbarui Islam mereka. Kalau sebelum ni mereka munafik. Menyembunyikannya kelama kelamaan mereka tahu kebenaran Rasulullah dan kebenaran kebenaran Islam. Maka kita berkata kepada orang munafik yang kamu ni cenderung menghina orang Islam, menghina ajaran Islam, berbangga dengan kafir, berbangga dengan semua perbuatan orang kafir. Maka kamu tidak akan bersama dengan kami sehingga kamu buang sifat ini. Memperbaru Islam kamu, bertaubat dengan sebenar-benar dengan hati kamu, meninggalkan segala tabiat kamu dan hawa nafsu kamu, Lalu menyibukkan diri melakukan amal yang beri manfaat kepada kamu. Meninggalkan perkara yang mendatangkan mudarat kepada kamu. Maka jangan kamu bercakap. Diam dulu sehingga kamu terdidik. Sehingga keluar hawa nafsu daripada diri, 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 kamu. Sehingga kamu dapat membuang segala sifat kotor dalam hati kamu. Sehinggalah kamu benar-benar membangunkan asas itu. Tentang bila dibangunkan asas agama. Asas agama ini dibangunkan bukan dengan lidah. Kalau dibangunkan untuk lidah, sekadar untuk mendekati manusia orang awam dan pemerintah dan orang berkuasa. Dibangunkan asas Islam ini dengan kejujuran hati. Mula dengan syahadah syahru alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Maka dengan segala ketulusan hati, mukhrisan, ikhlas. Dan benar-benar ingin menjadi hamba Allah dan benar-benar ingin menjauhi segala sifat yang dilarang yang dimurkai oleh Allah Subhanahu Wa Taala maka ketika itulah kamu akan berada pada tengah-tengah pendekatan Allah ketika itulah kamu akan diangkat oleh Allah Taala dan langkahmu sentiasa ke depan tetapi bila Islam ini cumalah keturunan Islam ini tuan-tuan cuma datang daripada kerana kekuatan Islam yang pernah berlaku. Kerana Islam tengah kuat, mereka masuk Islam. Maka Islam seumpama ini tidak akan membangunkan roh dan jiwa. Islam yang sebenar ialah Islam yang datang dengan keadaan seorang itu ikhlas kepada Allah. Menyaksikan kebenaran Islam dengan sungguh-sungguh. Benar-benar. Tapi bila ada seorang sahabat Rasulullah bernama Ash'ad bin Qais. Dia Allah ta'ala anhu. Ash'ab bin Qais dia masuk Islam lewat dia masuk Islam pada tahun ke-10 Hijrah dia datang jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam melihat akhlak Rasulullah dan melihat Rasulullah berdakwah dengannya Nabi bacakan kepadanya surah Hujurat surah yang ke-49 pada ayat yang ke-13 Ya ayuhan nasi inna khalaqnakum min zakarin wa unsah. Wajannakum syu'uban wa qabaila li ta'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Wahai manusia kami jadikan manusia kamu daripada lelaki dan perempuan. Dan kami jadikan kamu ber, berbangsa-bangsa dan berkabila-kabila. Untuk kamu berkenalan orang paling mulia ialah orang bertakwa. Maka Ash'az as bin Qais yang merupakan raja daripada Kindah. Kindah satu kabilah di Yaman, kawasan Hadramau, dia jadi raja. Dia masuk Islam, dia buat semua rakyat dia masuk Islam. Pada tahun ke-10. Dan melaksanakan haji wadah. Namun walaupun dia masuk Islam, keraguannya masih ada. Akhirnya bila Rasulullah wafat, dia murtad. Asyak bin Qais ni murtad. Maka Abu Bakar dia Allah Ta'ala Nuh menghantar dua panglima tentera Islam memerangi kabilah Kindah. Yang dipimpin oleh Muhajir bin Abi Umayyah dan bin Abi Jahal di Allah Ta'ala Anumah. Pergi. Akhirnya berjaya ditawan. Asyans bin Qais. Maka Asyans berdiri di hadapan Abu Bakar Siddiq. Abu Bakar di Allah Ta'ala Anumah kembali memperbetulkan Islamnya. Maka bermulalah pengislaman barunya. Taubat sebenarnya. Kembali dia membuang sifat munafiknya. Kembali pada Islam dengan wadah yang sebenar, dengan acuan yang sebenar. Lawa melihat keikhlasannya lalu dia mengahwinkan dengan adik perempuannya. Yang bernama Farwah binti Abi Kuhafah. Dia Allah Ta'ala Anha. Dia mendapat seorang anak bernama Ju'aidah. Dan Ju'aidah itu dikahwinkan dengan Hasan bin Ali. Dia Allah Ta'ala Anhumah. Pada kala Ashans bin Qis. Pada zaman Umar Al-Khattab. Dia berperang untuk membuka negara Iraq. Berperang menentang Rom di Syam sehingga beliau menjadi gubernur di Iraq dan buat perbuah kawasan Islam. Dan beliau berjaya mengamankan umat Islam, menyebarkan Islam. Daripada jiwa yang asalnya munafik, akhirnya menjadi jiwa yang suci. Kan diperbarui kembali asas Islamnya sesudah dia Islam zaman Rasulullah. Kemudian murtad seketika, kemudian kembali memperbaiki Islamnya dengan sungguh-sungguh. Dengan taubat sungguh-sungguh untuk dia dicatat sebagai salah seorang sahabat Rasulullah SAW yang berwibawa. Sahabat yang benar-benar mencari nilai kehidupan sehingga beliau gugur syahid. Sehingga beliau meninggal dunia pada tahun 40 Hijri. Ya. Selepas tamatnya peperangan Sifin, selepas kewafatan Ali di Allah Ta'ala. Dia, dia penyokong Sena Ali dia, dia wafat sama. Selepas beberapa hari Sena Ali wafat di Allah Ta'ala. al Maka ini kisah bagaimana seorang yang memperbaharu Islam mereka. Dan ini juga yang berlaku pada tulayah al-Asadi. Asalnya Islam zaman Rasulullah kemudian murtad. Kemudian mengaku Nabi Nabi palsu. Kemudian dikalahkan oleh Abu Bakar Siddiq. Kemudian bersembunyi. Kemudian kembali memperbaharu Islamnya. Dan berjuang pada zaman Umar Al Khattab. Sehingga dia gugur syahid. Dan satu peperangan gugur syahid. Seorang yang asal Islam kemudian menjadi mendakwa nabi palsu rasul palsu sehingga dia kembali pada Islam sebenar dan dia membuktikan dan Allah angkat balik dia. Okey di sini pengajarannya tuan-tuan sekalian. Apa dia pengajaran? Mana-mana orang yang punya watak munafik maka kamu jangan cuba dekati orang khawas. Kalau orang khawas dapat menghidu bau munafik kamu, mengenali sifat kamu. Sek kamu meninggalkannya dan membina asas yang baru. Islam di hati bukan Islam di lidah. Islam bukan nak cari tempat di sisi manusia tapi cari tempat di sisi Allah. Islam yang bermaksud tunduk kepada Allah. Iqa lahu rabbuhu aslim. Qal aslamtu li rabbil alamin dan ingatlah bila Allah memerintahkan kepada Ibrahim islamlah kamu. Ini tunduklah kamu. Kalau Ibrahim berkata aslamtu li rabbil alamin aku tunduk patuh pada Tuhan sekalian alam. Dan ketika mana Allah menyebut ya ayuhan ya ayuhan ladzina amanu taqullah haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa orang beriman bertakwalah pada Allah dengan sebenar-benar takwa janganlah kamu mati melainkan dalam keadaan Islam yakni ketundukan pada Allah. Maka kata Syekh Abdul Qadir, Islam yang kamu perlu perbaharui bukan Islam lidah, Islam hati. Tunduk pada hati dengan sebenar-benarnya. Barulah kamu akan diangkat oleh Allah. Tapi kalau cuma Islam nak zahirkan pada orang itu munafik. Islam yang cuma nak dapat puji orang itu munafik. Islam yang cuma pada khalayak orang ramai maka ini watak munafik. Yang Allah kata amilatul ah, nasibah. Banyak mana pun ibadat kamu buat, kamu kiamulai, kamu sekian-sekian, maka dia menjadi sia-sia. Kenapa? Hati kamu tidak punya keyakinan pada Allah. Tapi kamu melakukannya supaya nampak kamu ni lebih baik beragama daripada orang lain. Sehingga kamu dipuji dengan sekian-sekian pujian-pujian. Tapi realitinya kamu jauh daripada kebenaran. Jauh daripada merasakan kelazatan dalam Islam. Kalau kamu rasakan kelazatan dalam Islam. Bukan kelazatan persaudaraan dalam Islam. Saya kamu akan korbankan. Jadikan seluruh hidup kamu. Seluruh usia kamu. Harta benda kamu untuk Islam. Dan saudara kamu. Ialah orang Islam. Musuh kamu ialah orang-orang kafir yang sentiasa inginkan kejahatan pada orang Islam. Tapi kalau musuh kamu masih orang Islam, kawan kamu orang kafir, kamu ada sifat munafik. Kamu tidak boleh sama orang Islam sehingga kamu menjauhinya. Dan orang munafik ingat, kelak akan dibongkarkan juga kemunafikan kamu. Di dunia orang khawas mengetahuinya. Di akhirat kamu akan dibongkarkan sejelas-jelasnya untuk dilihat oleh seluruh makhluk Allah. Ini dia orang munafik yang berpakaian Islam, yang berpakaian seperti iman, tapi dalam hatinya menyembunyikan kenyadisan munafik, kekufuran, kebencian pada Allah dan Rasul, pada hukum dan syariat, bukan pada orang beriman. Hanya kamu cuba pertangkap Islam secara adat dan budaya, warisan keluarga, warisan kabilah. Tapi bukan kerana warisan keimanan dari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, والله المستوع السلام عليكم ورحمه الله وبركاته